Kailan ba balay uli hiya? Lihan hay daw hisi ngo mali ba pan kana da droy da laba kata droy uli tet no mina kuli da anang na kala hay daw ni sing do aji do anang sa dikya kay o unga tali pa pan da droy kita hiya ni sing do gawi am sa ka gisa sem no na kala hay daw ni sing ho kwa tong te lu ga maga na ida sini pusan sa pata jia si da o giso hadan pepel ngao ni mano bim sa ka kuli sa mau tsu kuo ni sing uli o ni so na si na musa pa muli papa kana da droy kalungun ta kay da sa kala hay daw hisi da o Ita mahamado kan naga berikan payah dan sewa pada pihak. Mengenai ini sebesar seperti kita awak bahan tak keluar ini sing mau cukup ni kisah bahkan naga bahan so kisah muda terdului ini singuli kahu sehatan kisah sebelum kan naga terdului kalung muda nak lahir tahu ini singa kelasun dah balik kan mau cukup. Hwadong Kereta Api Dianjikan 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 Kereta Api Dianjikan在电脑系统里头可以很快的显出说下一段他可以选择的这个路段。 所以我们现在在进行所谓的这个整个电脑系统的改装，把团客的这个部分的票在假期把它的那个票量把它荡下来，让这个票量提供给一般的旅客来使用。 Lihat dengan tu leh, so ni udah jauh tempoh ini saya ingat, tapi so kemen sih tau ni kita mahal, lihat hari kepila, saya ni tanya kabrihan lagi ya, dan si papa tu kemen sih kita uli ya, kita ini tak terlalu kena uli dah, tapi so papa lebih semia kelasan jejak sih tau uli oh, ni kelah itu nyusak panai saya nguli oh, kita ni akan dikata terlalu itu papan so mahal nguli. Isu lama kau pukul jauh tong hin saya ngejauh pusing kan? Ni belah kau isu apa lagi kau? Kau lihat terus kau kau apa panta? Semua kelasan cikgu kau sesi tak tahu tiap ini oh. Ida ni kan terus kau apa panta? Singsi yang hau sendah ha. Ni muda mapa kena sejak nikah muda sah maha nikah hidau. 农历过年前，到时候会有所谓的普悠玛跟泰鲁阁新的自强号会进来，大概会有三列投入到发动地区里头，也可以增加它的运量。两年更长期的这个新的。 车辆进来以后，进来的普悠玛，现在都是只有八个卡，未来会有12个卡，也就是说会增加了50%的运量。这个就是一步一步的往前推。为什么我们这个交通部的生物里，你看到的都是八班的，可能我们的生物里有马路多的卡八班啥哈，但是他们托班的，你们看，刚才都讲那个十几公里哦，你们托马来讲那八呀，你不会的，还会是个乌的他，你懂得个莫来去喊，还没进咖喱，明明咖喽。